Saya masih, saya bercakap dengan tuan pengurusi ya. Saya please ada masa rayuan eh. Please sit down. Ini 14 hari rayuan eh. Please sit down. Apalah. Saya minta maaf mengganggu. Yeah. Saya ingin tanya bagaimanakah Yang Berhormat Cameron Highlands berada di tempat beliau apabila sudah ada keputusan. So saya, ini adalah perkara yang serius. Tak boleh bermain-main. YB Jeletong. Sudah ada. Saya masih, saya bercakap dengan tuan pengurusi. Saya ya. Ada masa rayuan eh. Please sit down. Ini 14 hari rayuan please eh. Please sit down. Apalah, ini pun. Cameron Highlands sila duduk dulu. Saya akan mendengar Jeletong terlebih dahulu. Silakan. Dewan Yang Mulia, ini boleh mengambil maklum bahawa baru-baru ini mahkamah telah memutuskan bahawa kerusi Cameron Highlands dilapangkan kerana dalam pilihan raya yang lalu terdapat unsur-unsur rasuah melibatkan Yang Berhormat Cameron Highlands. So saya ingin menarik perhatian Tuan Pengerusi. Atas dasar apa Yang Berhormat Cameron Highlands boleh masuk dan duduk di tempat beliau? Kita patut menghormati keputusan mahkamah, Tuan Pengerusi. Cameron Highlands, Yang Berhormat Cameron Highlands, adakah perintah yang dikeluarkan oleh mahkamah itu tertakluk pada apa-apa perintah pengantungan? Stay order. Ada atau tidak stay order? Memandangkan Jeletong bawa isu ni ke dalam dewan, saya ada 14 hari untuk buat rayuan. Kalau saya gagal dan saya tidak diminta apa, tidak dapat dihadir ke dewan ke tidak, saya dah check. Tapi saya ada masa 14 hari buat rayuan. Sila jawab soalan saya. Saya selaku speaker, saya mesti memutuskan perkara yang agak penting ini. Ada stay order atau tidak? Tak ada. Stay order itu secara automatik apabila saya buat rayuan, dia ada stay order itu. Saya ingin nasihatkan Cameron Highlands untuk berjumpa dengan seorang peguam yang pakar untuk memutuskan sama ada rayuan yang difailkan secara automatik mengakibatkan satu pengantungan keputusan mahkamah. Ini penting ni. Saya dah jumpa dengan peguam, tapi saya akan buat penjelasan kepada Tuan Speaker apabila saya berjumpa dengan Speaker. Jadi untuk sementara waktu, sila tinggalkan majlis. Dapatkan pendapat peguam, berikan kepada pejabat Speaker. Ini perkara penting.